Penceroboh Israel serang zon selamat di Rafah. Assalamualaikum salam Malaysia Madani dunia 10 bersama saya Muhammad Syah Musa. Perkembangan konflik di Gaza, puluhan lagi rakyat Palestin dilaporkan terbunuh atau cedera dalam tempoh beberapa jam lalu, ia akibat serangan berterusan Israel di Gaza yang telah masuk hari ke-128. Pihak berkuasa kesihatan di Gaza melaporkan lebih 100 orang awam terbunuh dan ratusan lagi cedera. Serangan menyasarkan tempat penduduk yang hilang tempat tinggal berlindung di Timur Rafah yang kononnya ditetapkan sebagai zon selamat. Setakat ini, angka kematian rakyat Palestin telah mencecah 28,176 orang dengan 67,784 lagi cedera. Serangan tentera penceroboh Israel ke atas bandar Rafah di selatan Gaza menyebabkan lebih 100 orang penduduk terbunuh. Kebanyakan yang maut, kanak-kanak dan wanita dengan ratusan lagi tercedera. Penduduk yang cedera memenuhi hospital tempatan pada awal pagi Isnin. Empat bulan selepas perang, Pejabat Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu berkata ia telah mengarahkan tentera untuk membangunkan rancangan untuk mengosongkan Rafah dan musnahkan empat batalion Hamas yang dikatakan ditempatkan di sana. Malaysia mengecam keras serangan tentera penceroboh Israel di Rafah, selatan Gaza, lokasi orang awam Palestin mendapatkan perlindungan. Sekaligus menuntut negara haram Israel menghentikan serangan dan mematuhi segala peruntukan undang-undang antarabangsa. Wisma Putra telah menegaskan operasi ketenteraan berniat jahat itu jelas menunjukkan matlamat ulung rejim Zionis untuk menghapuskan rakyat Palestin dari tanah air mereka sendiri. Memandangkan serangan kejam dan tidak berperi kemanusiaan itu akan meningkatkan lagi ketegangan sedia ada dan malapetaka kemanusiaan yang pasti akan merencatkan segala usaha menghentikan peperangan dan gencatan senjata berkekalan. Masyarakat antarabangsa tidak boleh membenarkan tindakan sedemikian berlaku secara terang-terangan tanpa sebarang tindakan. Kira-kira 1.4 juta rakyat Palestin kini berada di Rafah selepas tentera Israel memaksa perpindahan beramai-ramai penduduk dari utara ke selatan Gaza. Sementara itu, Presiden Palestin Mahmud Abbas tiba di Qatar bagi mengadakan pertemuan dengan pemimpin negara itu, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani yang bagi membincangkan proses gencatan senjata di Gaza namun tidak dapat dipastikan sebab ada pemimpin tertinggi Qatar itu akan turut mengadakan pertemuan dengan pemimpin Hamas kumpulan yang telah lama bersengketa dengan Mahmud dan kumpulan Fatah yang berpangkalan di Tebing Barat. Duta Palestin ke Qatar, Munir Ghanam memberitahu bahawa Abbas dan Sheikh Tamim akan membincangkan usaha untuk mencapai gencatan senjata dengan Israel. Selain cara untuk meningkatkan bantuan kepada 2.3 juta penduduk di wilayah terkepung itu, menurut Munir, Qatar memainkan peranan penting dalam usaha antarabangsa dan perantaraan untuk mencapai gencatan senjata. sekurang-kurangnya 20 bilion dolar mereka diperlukan untuk pembinaan semula Gaza. Anggaran itu dikeluarkan NGO Hayat Yolu yang mengambil kira keutamaan intervensi jangka pendek, sederhana dan panjang. Ini termasuk pembinaan semula rumah dan sekolah. Selain pembelian sektor kesihatan, projek penyelenggaraan air masin serta tenaga suria. Hayat Yolu bekerjasama dengan rakan kongsi dari 13 negara untuk menangani cabaran pembinaan semula Gaza. Kumpulan Houthi di Yaman meneruskan serangan ke atas kapal kargo di Laut Merah. Terbaru kapal Star Iris dikatakan milik Amerika Syarikat menjadi sasaran kumpulan itu. Namun kumpulan penjejak perkapalan maritim berkata kapal berbendera Kepulauan Marshall itu adalah milik Greece. Firma Keselamatan Maritim Britain, Embry dan Agensi Operasi Perdagangan Maritim United Kingdom, UKMTO berkata bahawa kapal dengan bendera Kepulauan Marshall itu kapal pengangkut milik Greece telah menjadi sasaran peluru berpandu dalam dua insiden semasa melalui Selat Beb Al-Mandib kapal pengangkut itu dilaporkan terkena tembakan dan mengalami kerosakan di sebelah tepi kapal. Namun tiada kecederaan berlaku ke atas kru kapal. Kumpulan Houthi mengatakan serangan itu sebagai tidak balas terhadap tindakan ketenteraan Israel di Gaza. Pakej bantuan luar negara Amerika Syarikat yang meluas bernilai 95 bilion dolar lulus undi prosedur utama semalam walaupun ditentang Republikan yang mungkin menghalangnya daripada menjadi undang-undang. Pakej termasuk pembiayaan dana untuk Israel dalam perangnya dengan Hamas dan untuk sekutu strategik utama Taiwan. Bahagian terbesar daripada pakej tersebut diguna untuk membantu Ukraine iaitu 60 bilion dolar untuk mendapatkan bekalan peluru, senjata dan keperluan penting lain yang semakin berkurangan. Seramai 67 anggota Senat mengundi, 67 menyokong dan 27 membantah. Pada Rabu Republikan menolak versi awal pakej berkenaan yang disertakan dengan langkah keselamatan sempadan Amerika Mexico yang telah diperjuangkan selama berbulan-bulan. Korea Utara berjaya membangunkan sistem kawalan peluru baru untuk pelancaran beberapa roket bersama dengan peluru yang boleh dikawal. Akademi Sains Pertahanan yang memantau pembangunan peluru berpandu baru negara itu menjalankan ujian tembakan peluru kawalan balistik pelancar roket berkaliber 240mm yang boleh dikawal pada Ahad. Media negara itu, KCNA melaporkan nilai strategik peluru itu akan dinilai semula dan peranannya di medan perang juga akan meningkat sebabkan peningkatan teknikal yang pesat. Pelancaran itu dibuat di tengah-tengah beberapa ujian peluru berpandu oleh Korea Utara dalam beberapa minggu kebelakangan ini, serta peningkatan hubungan antara Pyongyang dan Moskow, langkah yang telah dikritik oleh syarikat sekutunya sebagai meningkatkan ketegangan di semenanjung Korea. Korea Utara juga menuduh Amerika Syarikat dan Korea Selatan meningkatkan ketegangan dengan latihan ketenteraan berskala besar. Pemimpin yang berupaya menjaga keamanan dan memakmurkan ekonomi merupakan ciri-ciri penting penduduk Jawa Barat bagi presiden baharu Indonesia Jawa Barat. Wilayah Indonesia yang paling padat penduduk disifatkan sebagai kawasan panas bagi persaingan dalam pilihan raya Rabu ini. Jawa Barat didiami sekitar 50 juta penduduk dan mempunyai jumlah tertinggi pengundi berdaftar, hampir 36 juta. Menurut pemerhati, sebagai wilayah yang mempunyai jumlah pengundi tertinggi, Jawa Barat juga unik dari segi sokongan yang luas dan berbeza kepada parti-parti politik. Jumlah pengundi berdaftar turut terus bertambah, meningkat sebanyak 3 juta sejak 2014. Jawa Barat berpekan kubu kuat Prabowo Subianto dalam dua pilihan raya lalu. Kali ini beliau berazam untuk meningkatkan lagi sokongan yang diraih. Beberapa hari sebelum Pilihan Raya, Presiden Indonesia, ribuan penduduk di daerah Demak wilayah Jawa Tengah Indonesia dipindahkan akibat banjir. Puluhan ribu buah rumah tel telah beberapa hari ditenggelami air lebih 20000 penduduk terpaksa meninggalkan kediaman mereka dan berpindah ke pusat pemindahan sementara. Menurut penduduk, banjir itu berlaku dengan tiba-tiba dan paling besar pernah berlaku di kawasan itu. Menurut pemimpin daerah Demak, mereka tidak mempunyai bot yang mencukupi untuk membawa keluar penduduk. Sebuah bot getah juga terbalik kerana terlalu sesak. Hujan lebat dan banjir juga melanda beberapa kawasan di seluruh Oman pada Ahad dan Isnin. Pusat amaran awal pelbagai bahaya kebangsaan di pihak berkuasa penerbangan awam mengeluarkan amaran kepada penduduk untuk mengambil langkah berjaga-jaga dan mengelak berada di kawasan rendah. Negara itu mengumumkan cuti sehari kepada pekerja dan pelajar di sektor swasta dan awam untuk untuk berada di tempat selamat. Mereka dinasihatkan untuk berada di rumah. Angka kematian dalam tragedi tanah runtuh di kawasan perkampungan Pelombongan Emas di Filipina meningkat kepada 54 orang. Usaha mengesan mangsa yang masih hilang terus giat dijalankan. Sekurang-kurangnya 19 mayat ditemui di bawah runtuhan dengan 63 pelombong dan penduduk lain masih hilang. Tanah runtuh menimbus terminal bas sebagai pekerja firma pelombongan emas serta 55 buah rumah berdekatan. Dan berkuasa berikrar meneruskan pencarian sehingga semua yang tersenarai ditemui. Hujan melanda sebahagian wilayah selatan selama berminggu-minggu. Pasukan empat penerjun negara akan menggalas cabaran pada kejohanan terjun dunia di Montreal, Kanada bermula 25 Februari ini. Menurut pengarah teknikal skuad terjun negara Brian Nixon Lomas, semua atlet itu adalah Oi Ziliang, veteran Roddick Lises, Jalsen Jabilin dan Eric K jelas bila kejohanan berkenaan merupakan langkah persiapan terbaik buat badron radik yang layak secara merit ke suka Olimpik Paris 2024 sebenarnya kita cadang lebih ramai atlet kita pergi ke kejohanan World Cup lah World Cup diving ni dekat Montreal pada 25 Februari inilah tapi memandangkan result tak berapa bagus jadi kita Uh, terpaksa ubah sikit perancangan tu kepada empat orang saja lelaki, uh, lelaki dan juga uzilang uh, tiga lelaki platform dan satu di papan jalah uh, so mereka akan di Montreal selama lebih kurang satu minggu 25 sampai 4 Mac Brian memaklumkan perkara itu selepas tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dari kejohanan akuatik dunia di Doha Qatar Pemegang rekod dunia maraton lelaki Calvin Kiptum dari Kenya 24 tahun meninggal dunia dalam kemalangan jalan raya di negara kelahirannya. Kiptum terbunuh bersama jurulatihnya dalam kemalangan bampiran Bandar Eldoret. Kiptum merupakan saingan kepada rakan senegaranya Elliot Kipchoge. Beliau memecahkan rekod dunia Kipchoge di Chicago Oktober lalu berlari sejauh 42 km dalam masa 2 jam 35 saat. Minggu lalu, pasukannya mengumumkan bahawa beliau akan cuba berlari dalam jarak kurang dua jam di Paratan Rotterdam. Pembagian Kip Tem turut diratapi bekas Perdana Menteri Kenya, Raila Odinga yang berkata negara itu telah kehilangan wira sejati. Presiden Olahraga Dunia Sebastian Koh menyifatkan Kip Tem sebagai atlet meninggalkan warisan yang luar biasa. Dunia 10 berakhir di sini kami tinggalkan dengan kemeriahan sambutan tahun baru Cina dengan perarakan bot bercahaya berarak di sepanjang sungai Hanjiang Hubei China dari sungai ke Segara, Palestin Pasti Merdeka Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani